Okay, kita dah sampai. Kita baca Al-Fatihah je. Okay, boleh. Ya, lama aku takut. Eh, tak boleh lah. Tali dia, dia punya knob is lama ni. Eh, korang tak boleh jalan satu orang, satu straight lah, dua-dua lah. Lepas jalan lah, habis. Okay, ya, tripping je. Ini ni mahamat lagi. Kau nak? Apa yang kau nak rekod macam mana? Facing kita. Okay, aku sekolah kau. Ha? Boleh sikit dah. Okay. Okay, sekolah kau. Tak, pasal aku tengah tengok ni. Tak, aku fikir kau nak selfie ke belakang. Ni, panjat dah. Kau tengok belakang. Ha? Tak, aku tengah tengok belakang. Okay, okay. Okay, cik. Okay, guys. Kalau apa-apa jadi kan, jangan lagi. Okay. Tak, aku cakap tu. Aku tak nak tukar kau. Fun, fun. Ini begitu ujung, kita kita balik ujung eh. Okey. Eh, okay, kita dah kat tingkat 2. Alright. Eh, pergi tu. Tingkat 12. Ha, kita panjat sampai tingkat 12. Ya. Yeah. Rizal dia. Rizal kat bawah. Tu dia ikut kita. Imagine how long. Kita masih pergi pertangan. Ya. Itu pintu dia. Itu ni eh. Macam gelas. Haa. Move, move, move. Pintu dia kecil. Dia minit saya video ni. Boleh video. Siapa tinggal sini dulu eh? Sampai pintu macam tu. Ha, nanti patah balik ujung. Terus kita turun je. Nanti tanda dah. Nanti saya boleh keluar tangga. Okay, kita dah reach the last place. The end of the... Okay, cik tak belakang. Cik tak belakang. Okay. Ya, so. Oh, okay lah. Okay, sekarang patah balik. Okay, dah. Tak ada orang video. Azan. Okay, kau boleh ambil ni. I'm back view.